Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, as for today, we are in week 10 and then we are going to learn chapter 7 which is democracy. Okay, class, apa yang kamu semua faham tentang demokrasi? Demokrasi. Apa Hajar, demokrasi tu apa Hajar? Mana Hajar? Ada ke Hajar? Left, madam. Ah, left dah? Okay. Muizuddin, apa yang kau faham tentang demokrasi? Muizuddin lah yang sentiasa menemani Google Meet, madam. Tidaklah madam rasa keseorangan. Ah, demokrasi, apa yang kau faham tentang demokrasi? Lagu mana, Marin? Nasib baik tak dikejar polis. Tidak, Muizuddin tak datang kelas, ya, kerana dipenjarakan melanggar SOP. Okay? Ah, okay, kau Muizuddin. Okay, okay. Okay, demokrasi, apa yang kau faham tentang demokrasi? Dia macam siapa eh? Macam mengundi lah. Mengundi, okay. So, mengundi adalah salah satu ciri-ciri demokrasi. Okay, yang lain-lain ada tak pendapat? Oh, kau cakap pasal demokrasi, apa yang kamu semua terlintas? Hello, ingat media dia. Apa dia? Apa dia? Way to rule the country. Okay, cara untuk memerintah negara. Bagus. Okay, kita Malaysia. Belajar. Malaysia? Alright. Okay, so in this chapter, kita akan belajar tentang definition of demokrasi. Apa itu demokrasi? Kamu kena faham dulu. Yang kedua, kita akan tengok types of demokrasi. Ada dua jenis demokrasi, iaitu direct demokrasi dengan indirect demokrasi. Kemudian kita akan tengok ciri-ciri demokrasi. So ada beberapa ciri demokrasi. Seperti mana kita tahu, demokrasi ini tidaklah sama antara satu-satu negara. Demokrasi yang diamalkan di US sudah tentu berbeza dengan demokrasi yang diamalkan di Malaysia. But then we have a few characteristics, okay, common characteristic yang acceptable. Maknanya kata, oh, bila kita tengok ni, kita tahu ini adalah ciri-ciri demokrasi. Kemudian kita akan tengok kepada advantages of demokrasi ataupun apa bagusnya, apa orang kata hebatnya, okay, sisi baguslah demokrasi. Yang kita akan lihat, sebab setiap satu sistem tu kalau dah dicipta oleh manusia pastilah ada kelemahannya. So kita akan tengok sisi negatif demokrasi, which is the advantages of demokrasi. Okay class, are you ready? Alright, so what is demokrasi? Okay, seperti yang ada seorang mahasiswi bercakap tadi, mereka tak perasan. Okay, sebab tengah tengok slide ni, tengok ni. Okay, demokrasi is governing system where the rule by the people. Okay, ianya adalah satu sistem pemerintahan di mana ianya diperintah oleh rakyat. Bukanlah bermaksud rakyat yang ramai-ramai memerintah. Macam contoh macam Malaysia kan, 30.7 juta pemerintah, bukan. Tetapi for a society to be democratic, untuk sesebuah negara ataupun masyarakat itu dikatakan adalah rakyat demokratik, okay, sekumpulan besar rakyatnya mestilah menikmati hak untuk mengeluarkan pendapat ke atas satu-satu perkara yang memberi kesan dalam hidup mereka. Contohnya, cukai. Tanyalah rakyat, boleh ke kenakan cukai? Kita nak buat macam ni, tanyalah rakyat, okay. So kalau kamu tengok macam negara-negara autokrasi, di mana chapter ni kita akan belajar selepas ini, mereka tidak akan tanya pada rakyat, pemerintah tidak akan bertanya pada rakyat, pemerintah tidak ada masa nak dengar kata-kata rakyat. Tetapi dalam negara demokrasi, rakyat, okay, mestilah diberi hak dan peluang untuk berbicara, untuk mengeluarkan pendapat, okay. Demokrasi juga bermaksud based on the consent of the governed. So maksudnya mestilah berasaskan atau berdasarkan keizinan rakyat. So maksudnya apa? Maksudnya rakyat memberi izin. Okay, rakyat kata okay, setuju, boleh buat. Barulah kerajaan boleh proceed buat. Itu style negara demokrasi. The government of the people, by the people and for the people. Okay, ini adalah satu definisi bermaksud kerajaan dari rakyat, untuk rakyat, dari rakyat kepada rakyat dan untuk rakyat. Maknanya
kat sini maksud dia rakyat yang memilih pemerintah, dan pemerintah tu bukanlah dia boleh wah goyang kaki selepas jadi pemerintah, dia akan serve pula, berkhidmat kepada rakyat. That's why kita panggil by the people and for the people. This is a very famous definition of democracy. Dan yang kelima, government by the majority with the consent of minority. Bermaksud rakyat yang daripada majoriti dengan keizinan minoriti. So maksudnya bila ada pilihan raya mesti ada majoriti dan juga minoriti. Majoriti tu siapa, madam? Majoriti ni orang yang menang dalam pilihan raya. Dia dapat paling banyak majoriti kerusi. Ada ke minoriti, madam? Ada yang kalah tu, tetap kerusi dia ada. So minoriti kena memberi izin atau kena rela lah, okay, majoriti untuk form the government dan memerintah negara. Okay, faham tak kelas apa itu maksud demokrasi? Okay, kalau tengok kat sini mesti ada perkataan people. They enjoy hak untuk bersuara. Dia mestilah apa? Majority. Itu adalah antara keywords yang kamu perlu tulis dalam kamu nak memahami apa itu demokrasi. Okey, kita pergi kepada types of demokrasi. Okey, seperti mana yang kita tahu, sistem demokrasi ni dah lama. So, ada beza antara yang lama dengan yang baru. Macam biasalah kita akan refine. Contohnya macam diploma pentadbiran awam yang kamu tengah ambil ni. Madam ambil juga kira-kira 13-14 tahun yang lalu, madam adalah pelajar AM110. Tetapi apa yang madam belajar dulu tidaklah exactly sama yang macam kamu belajar sekarang. Sebab dunia makin canggih. Dulu madam 6 semester, kamu semua 5 semester. Dulu madam ada kena belajar buat research, kamu semua tak perlu, belajar masa degree je. Okay, so kita akan tengok dua jenis demokrasi yang berbeza kerana sekatan masa. Maksudnya orang kata dulu punya dan sekarang punya. So ada dua jenis, iaitu direct demokrasi, iaitu Athenian model, dan yang kedua indirect demokrasi, iaitu Anglo-American type. Okay, so ada beza dulu dengan sekarang. Kita mula, kita pergi ke zaman dahulu di mana mula-mula demokrasi diperkenalkan. Okay, iaitu kita panggil sebagai direct demokrasi. Demokrasi secara terus, secara langsung. Okay, direct demokrasi can be defined as a system where the people rule themselves directly without intermediaries. Okay, kepada sesiapa yang ada nota yang sudah berprint, sila gariskan people rule themselves directly without intermediaries. Gariskan. Dan kepada yang tidak ada nota, cuma ada soft copy nota, sila tulis perkataan people rule themselves directly without intermediaries, ataupun paling mudah sekali tanpa orang tengah, without intermediaries. Okay, kalau kita ada orang tengah, siapa orang tengah? Kalau sekarang ada orang tengah iaitu wakil rakyat, dulu tak ada. Okay, semua orang memang terlibat dan boleh bercakap dekat parlimen. Okay, ciri-ciri direct demokrasi yang dulu-dulu ni, ia memberi apa? Penekanan kepada tiga ciri-ciri, iaitu popular participation, maknanya penyertaan rakyat yang ramai, majority rule, rule daripada majority, dan juga political equality, kesamarataan politik, maknanya setiap rakyat tu akan ada, orang kata sama banyak je kuasa yang mereka perolehi. Okay, Athens. Pernah dengar kot kata Athens ni, dia macam negara Yunani lah dulu. Adalah satu negara in ancient Greece with some 300,000 inhabitants. Okay, dia satu macam satu bandar lah. Okay, satu tempat dengan ada 300,000 penduduk yang dikatakan sebagai cradle of democracy, ataupun orang kata sebagai pioneer lah, ataupun yang mula-mula mendukung demokrasi. Okay, pada abad kelima zaman dulu lah ni, a society developed with institution and belief that were clearly democratic. Okay, masyarakat adalah develop dengan, telah mendevelopkan, menubuhkan satu institusi dan kepercayaan yang nampak sangat cirinya demokrasi. Okay, so sistem yang mereka praktis ni dikenali sebagai demokrasi, direct demokrasi, kerana semua orang dewasa, lelaki sahaja yang berumur
20 tahun ke atas diberi kebenaran untuk memainkan peranan masing-masing dalam urus tadbir masyarakat. Okey, tapi yang dulu dia beza sebab hanya orang dewasa saja, tapi sekarang pun kita pun hanya orang dewasa sajalah yang terlibat kan. Tetapi orang lelaki saja. Okey. Wanita, hamba, orang asing ataupun orang rakyat yang di bawah umur 20 tahun tidak dibenarkanlah. So hanya orang dewasa macam ketua keluarga, orang lelaki pula tu saja ya. All adult male citizens in Athens belong to the assembly that met 10 times a year to conduct public business. Okay, macam juga persidangan parlimen, tapi kalau parlimen wakil rakyat yang menang pilihan raya je kan. Tetapi masa dulu semua rakyat, tetapi kena lelaki lah dan yang umur 20 tahun ke atas, ianya adalah macam duduk dalam parlimen lah, assembly ni macam parlimen lah yang berjumpa 10 kali setahun untuk conduct public business. Macam bersidang lah. Even kita pun sekarang parlimen digantung kerana darurat. Okay, tapi mereka akan jumpa 10 kali setahun, orang dewasa lelaki saja. Okay, tak ada wakil-wakil rakyat ke apa ya. There are circumstances that must be have to realizing direct democracy, which are, tapi untuk buat direct democracy ni, dia ada pula ciri-ciri dia. Pertama sekali, kalau dah nak semua orang jadi wakil rakyat, rakyat tu mestilah tak ramai. Maknanya dia rakyat tak ramai, 300,000. So berapa orang je? Kau tahu tak, dia duduk kat dalam stadium ramai-ramai, dia boleh bersuara. Okay? So kalau macam kita 32 juta rakyat semuanya nak jadi wakil rakyat ataupun duduk, memang tak muat lah. Ataupun US 300 juta rakyat, memang tak lah. Okay? So rakyat dia sikit, bolehlah buat direct demokrasi. Okay. Yang kedua, ciri-ciri yang kedua, kalau kita, kalau yang macam orang kata situasi di mana direct demokrasi boleh berlaku adalah, pertama, rakyat dia tak ramai sangat. Yang kedua, kekayaan dan harta mestilah dibahagikan sama rata, ataupun dalam kata lain, tak ada orang kaya, tak ada orang miskin, ataupun orang kata semua macam memiliki kekayaan yang sama. Tak adalah yang ni miskin, yang ni hina, tak ada. Dia sama je. So tak ada lah orang kata orang kata apa ya, sosial punya tangga tu, maknanya mu tak layak sebab mu tak ada duit. Dia macam sama kaya, sama miskin, sama kaya, sama je. Okay, so barulah masing-masing boleh bersuara. Kalau macam orang miskin ataupun orang yang dianggap tak ada kelas kan, so kalau dia bersuara agak-agak nak dengar ke? Taklah. So mereka mestilah sama taraf dari segi harta tu. Okay. Yang ketiga pula, situasi yang ketiga di mana direct demokrasi boleh berlaku apabila masyarakat ni dia culturally homogeneous. Maknanya mereka ni satu bangsa, satu budaya. Tak sesuai kalau nak buat untuk yang berbagai-bagai kaum dalam tu. Okay. Macam negara kita, berbagai-bagai kaum. US pun ada orang kulit hitam, ada orang putih, ada Chinese American, ada African American. So dia pun tak homogeneous. Kita pun tak homogeneous, tapi Athens macam rakyat dia je lah, orang Athens je lah. Sesuailah, semua duk pakai apa, daun zaitun atas kepala tu, pakai baju gini. Sesuailah. Dan yang syarat yang seterusnya, bagaimana direct demokrasi boleh wujud apabila ataupun boleh dilaksanakan apabila orang yang mentadbir undang-undang adalah tidak boleh berdiri sendiri. Okay, to function of the people that made the law in the first place, those who administer the laws must not be allowed to function independently of the popular will that made the law in the first place. So maksudnya dia tidak boleh mengamalkan separation of power yang macam dia cakap, yang buat undang-undang lain, yang buat apa, yang laksanakan undang-undang lain, dia kena sekali. Itu dia kena mengamalkan fusion of power lah. Okay. So secara kesimpulannya, direct demokrasi ni sudahlah tidak terjadi. Dulu je kan, dia masa mula-mula nak start kan, direct demokrasi ni sangat susah untuk kita amalkan sebab terlalu ramai sangat yang terlibat dalam membuat apa, polisi dalam satu-satu masa. Bayangkanlah nak tinggal 32 juta punya pendapat. Pening lah ya. Okay. So kita pergi kepada demokrasi yang
berlaku sekarang ataupun orang panggil demokrasi moden lah, okay, yang telah di-refine, okay. So itu kita panggil indirect demokrasi ataupun representative demokrasi. Tengok ayat pun dah tahu, indirect maksudnya tidak langsung ataupun representative, sila tulis kat sini, bermaksud perwakilan. Maknanya bukanlah rakyat yang pergi masuk parlimen bercakap-cakap, tetapi rakyat berikan kuasa dia kepada wakil rakyat, itu yang representative tu, dan wakil rakyat akan bersuara untuk dia. Okay, so bila dipilih tu? Semasa pilihan raya. So betul lah bila cakap pasal demokrasi, demokrasi kerana mesti ada pilihan raya. Okay, this type of democracy is no longer direct as they have representative or middleman that connects between the people and the government. Okay, nampak tu? Dia tak lagi secara terus, secara langsung, kerana antara ini rakyat, ini kerajaan, ada yang tengah-tengah iaitu wakil rakyat. Ini adalah satu sistem kerajaan di mana rakyat memilih wakil mereka untuk, okay, menjadi buat keputusan bagi pihak mereka, ya. Okey, dalam kes ni, dalam sistem ni, ordinary citizens, rakyat biasa tidak buat apa decision kerajaan. Okey, decision dalam negara dia orang tak buat sendiri, tetapi mereka memilih wakil mereka, pejabat orang yang dalam parlimen tu, di dalam satu pilihan raya di mana bertandingnya parti-parti politik dan yang mempunyai berbagai-bagai opinion untuk membuat keputusan. Kalau kamu rasa PKR membawa kamu punya suara, undilah orang PKR. Kalau kamu rasa orang PAS yang membawa suara kamu, undilah orang PAS. Kalau kamu rasa orang apa Bersatu yang membawa suara kamu, undilah orang Bersatu. Begitu juga kalau kamu rasa UMNO yang boleh membawa suara kamu. So open election, maknanya tak ada orang yang boleh paksa kamu untuk pilih siapa. It's open, okay. So, untuk negara-negara moden sekarang yang mempunyai berjuta-juta rakyat, hanya beberapa orang daripada juta-juta tu yang memegang jawatan. Seperti mana yang Madam dah cakap pada minggu lepas, wakil rakyat kita yang dipilih oleh rakyat seramai 222 orang. So, dalam 32 juta rakyat negara kita, 222 orang sahaja yang menjadi wakil. Tak adalah 32 juta orang nak jadi wakil rakyat. Okay. Okay, so dan sekarang ni memanglah all over the world kita memang praktis representative demokrasi ataupun indirect demokrasi, dan ciri-cirinya adalah seperti berikut. Biasanya persamaan dia sama, okay, dan setiap negara, US ke, Malaysia ke, Filipina ke, Indonesia ke, okay. Citizen, rakyat, adalah at least satu kali dia turun daripada membuat keputusan yang sebenar. Maknanya bukan kamu yang buat, kita taraf kita bawah sikit sebab tengah-tengah tu ada wakil rakyat. Yang kedua, elected representatives stand in place or act on behalf of voters. Okay. Wakil rakyat yang terpilih itu akan duduk menjadi wakil kepada dan bertindak, okay, dia menggantikan rakyat ataupun pengundi dia. Yang ketiga, pilihan raya itu mestilah bebas pertandingannya, tidak boleh dipaksa-paksa, dan rakyat bebas, ya, macam yang dia cakap tadi, untuk mengundi siapa yang mereka rasakan mereka suka, boleh bawa suara mereka. Dan pilihan raya adalah satu apa kaedah yang berkesan dan efisien, murahlah, macam tak mahal sangat tapi mahal jugalah, okay, untuk mencari siapakah yang menjadi politician. Okay, takkan kita suruh masuk pilihan raya lah, kita tak suruh pula, okay, siapa nak jadi wakil rakyat berlari 100 km, siapa menang dia jadi wakil rakyat. Taklah kita suruh masuk pilihan raya kalau betul nak jadi wakil rakyat. Okay, tengok ni. Okay, ini representative demokrasi. Ini kita pengundi, ini pilihan raya. So bila pilihan raya dia akan duduklah dalam parlimen, government, and then baru dan ke atas sekali ada undang-undang dan perlembagaan. Okay, constitution patut duduk atas sekali sebab constitution lebih tinggi daripada perlembagaan. Tapi basically kita kat sini je. Lepas kita dah pilih, habis dah tanggungjawab kita, itu kita boleh kecam kerajaan tu. Maknanya kita kata, buat rugi je aku ngundi, mu tak buat apa. Sebab kita dah serahkan tanggungjawab kita ataupun hak kita
untuk negara, kita serahkan pada mereka dan mereka pun beria-ria juga kan berkempen, nak suruh kita undi. So dah terpilih, silalah buat kerja. Itulah demokrasi. Okay. So dia ada sini chapter baru pula, ke sub chapter baru, dia pecahkan pula indirect demokrasi ni pada dua, iaitu procedural or substantive. Okay, demokrasi. Procedural, macam nama dia juga, adalah satu an ideal form where decisions are taken by the book. Okay, 50.1% majority approves in decision making. This is a little difficult to achieve as agreement do not come in category of yes, no, but in more likely, unlikely, partially, yes or no with multiple stakeholders involved. Okay, so kat sini dia tengok pula berapa persen majority. Okay, dia macam susah ke sikit ya. A soft form of this leads to substantial democracy. So, daripada prosedur ni keluarlah substantial democracy di mana all stakeholders ni pemegang taruh, Melayunya lah, ataupun orang yang berkepentingan have specific interest for their own representation of masses. Jadi, dia ada kepentingan yang dia nak capai. Maknanya macam kamu lah sebagai pelajar, apa kamu nak. Okay, HEA dia ada benda yang dia nak. Rakyat ni dia ada benda yang dia nak. Macam kita lah, orang Melayu ada benda, ada India. So dia akan bahagikan pula. Okay, hence with majority of decisions swaying in the majority of mass opinion, this becomes a substantive form which is more practical and easily achievable. Okay, so maknanya ialah dalam ramai, dalam macam contohnya kan, macam kita lah, dalam parti majoriti tu ada pula parti-parti lain, dan setiap parti-parti tu dia ada pula rakyat yang ada kepentingan masing-masing. So yang ni lebih orang kata more practical lah, orang kata, walaupun pening jugalah. Okay, sebab nak capai semua orang. Okay, for example eh, Madam bagi contoh supaya kamu lebih faham. Ada opinion, pendapat A, B, C, D. Sesuai lah macam kita yang mengamalkan banyak-banyak parti tu. Parti A, B, C, D dekat parlimen. So government, okay, mungkin akan ikut opinion E, which take basic assessment inputs from A, B, C and D. Ah, itu maksudnya. UMNO not go ni, PKR not ni, DAP not ni, D buat ni. Last-last kali kita ambil E. E ni maknanya kita ambil sikit-sikit seorang. Okay? So sebab itulah memang pening eh. Okay? Itulah demokrasi. Kamu kena dengar semua orang punya kata-kata. Nak-nak sekarang, masing-masing ada pendapat masing-masing. Last-last jangan ikut semua. Kita alter sikit, kita buat E. Maknanya kita cuba untuk sikit-sikit memuaskan hati setiap kelompok yang ada. Okay? So, to sum up, secara conclusionnya, substantial democracy ni adalah berdasarkan populist opinion of majority of masses. This kind of nation practically exists in majority of nations today. Macam negara kita lah. Yang ni kata gitu. Agong kan dipanggil. Semua ketua-ketua parti dah apa munak sebenarnya. Okay, so nanti Agong akan keluarkan pendapat ataupun, yalah, tapi Agong still lagi lah di advice oleh Perdana Menteri kan. Kita buat semua asalkan boleh nak memenuhi semua. Nak kata perfect sangat tak boleh lah. Nak ikut kata A sangat, B, C, D lah kan. Marah betul tak? So buatlah satu benda yang lain. Tapi yang menggabungkan A, B, C, D punya kehendak. Buatlah E. Barulah pemimpin yang adil. Okay. Kita pergi, kita rehatlah sekejap. Kesian korang eh, pening kepala dah tu. Macam mana? Okey ke? Okey, nak tanya khabar pula. Cuba buka kamera, masing-masing tengah buat apa tu? Berkemban gantung ke? Muizuddin, pakai baju ke tu? Okey, Syazah Yasmin, duduk baring-baring ke sambil dengar lecture madam ni? Cuba buka-buka kamera, nak tengok muka masing-masing. Ke rambut Daniel dah sampai sini ke? Nak risau juga budak-budak ni. Nur Nikman Isyam, Hanis Zuhaili, Medis kan dah ingat-ingat sikit lah korang punya nama eh. Beres belaka tak tu? Medis kecik seorang je ni. Beres ke? Beres. Okay. Siti Salwa. Ha. Tapi nama budak-budak grup D ramai. Siti Salwa, Siti Aisyah, Siti Hajar. Betul tak? Okay. Okay lah. Okay.
nak rehat ke? Ada apa-apa nak tanya tak sebelum media proceed kepada ciri-ciri demokrasi? Madam nak tanya, kalau sekarang kan kerajaan ni dipakai, dia tak ada ni pun kan, tak ada Apa dia? berbahas kan untuk kemukakan satu-satu Okey, masalah. kan kerana darurat. Okey, kerana darurat, parlimen dah macam ni lah. Okey, perbahasan di parlimen ni satu cara yang formal. Sebab itulah parlimen ni, okey, sebenarnya parlimen ni bukan rahsia. Kita even kamu boleh datang, buka parlimen nak tengok apa wakil rakyat berbahas. Itu formal cara. Okey, so sekarang macam dah, dan di situlah tempat undang-undang dibahaskan dan diluluskan. Kalau tak lalu situ, undang-undang tidak boleh dibahaskan. Tetapi kalau kamu tengok sekarang ni, banyak lagi cara lain yang boleh kita salurkan pendapat kita. Contohnya apa? Media sosial. Ha, setiap menteri sendiri cakap tak apa, balik kerja memang dia orang baca apa yang kita tulis. So sometimes kamu tengok dia macam banyak dah cara lain, contohnya kutip petition lah. Bukan nak kata, betul tak? Yang ni kita ni marah je terus isi petition change.org, letak jawatan Azmin. Betul tak? Ada jumpa tak? Jumpa. Letaklah jawapan. Letak jawatan prasarana, letaklah jawatan. Nampak kan macam suara kita walaupun darurat, parlimen je yang bersidang, tapi kita ni tak adalah tak boleh bersuara. Cuma itu adalah formal way untuk membuat undang-undang. Okay, but still because kita ni dalam keadaan yang moden, kita tak perlu macam nak fikir nak tunggu wakil rakyat datang kampung kita barulah kita nak cerita masalah. Tak payah kan, kita boleh cerita kat siapa-siapa masalah kat social media asal viral, habislah memang orang ambil pendapat. So untuk menjawab persoalan Izzuddin, walaupun negara kita parlimen digantung, tetapi pentadbiran negara tetap berjalan seperti biasa dan tidak bermakna suara rakyat ni dikekang. Okey, cuma formal way untuk menyampaikan pendapat rakyat tu dah tak ada buat masa sekarang. Okey, faham tak Mung Izzuddin? Faham, madam. Kita negara demokrasi, even kalau negara-negara yang tidak bersifat demokrasi, sorry ya, kamu nak tulis kritik kerajaan, bukan-bukan nak keluarkan pendapat tu, nak buat petition ni, memang kamu boleh kena tangkap. Kamu tengoklah cerita Crash Landing on You tu. Tak boleh, semua nak kahwin orang ni pun tak boleh. Serba tak boleh. Mereka tengok cerita tu kan, mereka jadi stres. Mereka rasa macam, ya Allah, ada negara macam ni. Macam internet tak ada, macam kalau nak jual barang luar negara pun tak boleh. Bagi dia macam kena percaya pada kerajaan dia lah yang terbaik, produk negara dia lah yang terbaik, tapi itulah yang berlaku. Okay, so maknanya kita ni negara demokrasi, walaupun parlimen kita digantung, tetapi kalau kita tengok banyak lagi saluran lain untuk kita mengeluarkan pendapat dan diterima, didengari. Kalau tidak, tak adalah berlaku macam-macam benda kan, SOP berubah, dengar rakyat, suara rakyat didengari sebenarnya. Okay? Okay, ada pertanyaan lain tak? Madam, Ha. Yang apa, direct Aha. demokrasi tadi maksudnya dia Aha. macam tak ada kasta lah, dia macam semua sama je. Tapi kalau kamu tengok ada juga kastanya, orang perempuan tak boleh, kita ni kena masuk kat rumah tak boleh cakap, maknanya bagi dia orang, orang tengok sibuk jangan cakap. Ada juga kasta, cumanya setiap orang dalam, orang dewasa lelaki sahaja. Kalau macam hamba-hamba tak boleh bercakap. Kalau kita ni, kalau orang miskin pun boleh lagi ngundi, betul tak? Kasta juga. Okay, tapi tinggal lagi bagi dia orang macam perempuan tak boleh buat lah keputusan, mana mu tahu macam tu. Hamba pun tak layak nak ni bagi dia. Bagi dia orang dewasa dan orang lelaki je yang boleh buat keputusan. Ada juga kasta, betul tak? Dan kalau kita duduk zaman tu kena masak, tak boleh buat keluar, kalau perempuan keluar tak boleh keluarkan pendapat. Mesti kita bergeram je. Kan? Nah, kamu rasa ada kasta ke tak ada kasta? Ada juga, betul tak? Buat orang lelaki je boleh keluarkan pendapat. Sekarang ni umur 18 tahun pun insyaAllah nanti dah boleh mengundi. Kamu semua walaupun belum bekerja lagi, tak ada income lagi, lepas SPM dah boleh mengundi. Okey, ada pertanyaan lain lagi tak sebelum medium proceed?
Ada buka persoalan. Bagusnya. Okey. Okey, madam, madam proceed lah. Boleh kamu rehat-rehat pula. Boleh? Boleh, madam. Boleh, madam. Haziq Azmin, kamu anak Azmin Ali ke? Bukan, bukan. Itulah madam duduk safe-safe. Muhammad Haziq Azmin. Hei, kau anak Azmin Ali. Alright. Okay. Tak kisah anak Azmin Ali, takut anak saudara Diva AA. Habis madam, okay. Okay. Seterusnya, ciri-ciri demokrasi. Okay, so demokrasi dia ada ciri-ciri dia. Yang pertama sekali, the principle of majority rule. Dalam demokrasi memang adat, ada menang, ada kalah apabila dibuat pilihan raya. So, yang kalah tu terpaksa akur lah sebab kita nak pilih yang paling orang sokong. Okay, tak kisahlah kalau ada 151-49 sengit pun kita nak ambil yang paling ramai. Okay. Walaupun beza dia 1-2 je, okay? So dalam demokrasi, majority akan sentiasa memerintah negara, okay? Choice of majority is always being preferred rather than the minority, okay? Pilihan majority, maknanya akan sentiasa tengok, okay, siapa sokong paling ramai, okay? Akan sentiasa dilihat dahulu sebelum minority. Contohnya dalam kelas mereka tanya, okay, siapa nak buat test esok? Semua orang tak nak buat test esok. So walaupun ada yang seorang ataupun lima orang nak buat test esok, madam kena tengok pilihan yang ramai sebab ini based kepada kita nak ramai lagi orang gembira. Kalau yang setakat 3-4 orang tak gembira tu, kita kena abaikan sekejap. Kita kena tengok yang ramai tu. Okay? Nah, itu sistem prinsip demokrasi. Tengok yang ramai. Macam yang tak ramai tu macam tak berguna je. Tapi itulah sistem dia. Eh? So mestilah yang minoriti tu tak puas hati tapi dia terpaksa akur. Okay? For example, jika most of the people in the state prefer Mr. A to become their leader, so Mr. A lah. Tapi yang sokong Mr. B, mesti tak puas hati tapi dia terpaksa terima. Okay, sebab itulah sistem negara kita. Okay, tengok macam kat sini. Ini Pakatan Rakyat ni zaman-zaman dulu lah ni. Okay. Sebab kita Parisian Nasional Pakatan Rakyat. Tengok, oh, UMNO paling ni. So, sebab itulah Perdana Menteri datang daripada UMNO. Alright. So, majority parti yang capture yang paling banyak menawan kerusi kat parlimen, dialah yang akan menjadi kerajaan yang memerintah. Ha, yang ni pula teram dengan biden itu. Ha, yang ni cara, okay, US demokrasi tapi dia beza sikit cara dia. Okay, dia akan tengok 270 ni adalah dia punya wakil, dia ada 500 lebih wakil rakyat sebab dia kan ada 50 lebih negeri. So dia akan tengok wakil rakyat pilih siapa, biden ke Trump. So tengok, oh, biden dapat 248 undi daripada wakil rakyat dan Trump dapat 214. So Biden lah, Pakcik Biden lah yang menjadi Presiden US. Kalah lah Trump. Okay. Okay, yang pertama sekali majority. Yang kedua sekali adalah, yang kedua pula adalah pilihan raya yang regular, sentiasa-sentiasa ada, bukan 50 tahun sekali. Okay. Bebas dan juga adil. Okey, ini adalah orang kata ciri-ciri demokrasi yang sangat pentinglah untuk kita tahu, okey, untuk kita belajar. Sebab negara demokrasi moden memang sekarang wajib, memang dia akan buat pilihan raya, okey. Election ni apa? Election adalah satu lapangan di mana citizen apa boleh memilih dia punya pemimpin. Ianya dibuat berdasarkan penggal. Okey, contohnya macam Malaysia 5 tahun sekali, US pula 4 tahun sekali. Tapi kita boleh je pergi 4 tahun sekali. Tapi kan kita dengar berbunyi 2 tahun kan, nak buat pilihan raya sangat baru-baru ni kan. Ya Allah, hai. Kita ni tak pernah lagi buat pilihan raya macam kerak-kerak sangat atau kerak-kerak sangat. Biasanya kita buat dalam 4 ataupun 5 tahun. Okey, dalam pilihan raya, setiap calon dan parti politik yang bertanding tu, dia berhak nak memenangi hati rakyat. Undilah kita, lepas ni saya menang hari ni, esok minyak turun. Okay, puan ahli politik kan macam tu. Kita hari ini, okay, kalau saya menang esok, lusa tol tak ada. Janji manis aja. So rakyat pun macam, oh bestnya. Okay. So lepas tu, macam apa janji tu?
Tak tahu lagi pula dah. Biasalah masa, biasalah macam nak bergewel lah. Sebelum menang, osh, semua boleh buat. Rintangan api sanggup kerenangi. Lepas dah jadi bini, Allah tak cara mana. Itulah sama je. Okay. So, tidak ada seseorang pun yang dilarang daripada macam nak buat manifesto, nak janji, janjilah. Okay, manifesto adalah janji-janji semasa berkempen. Okay. So, election ni kita katakan ianya adalah fair sebab setiap kandidat tu ada chance untuk menang. Okay, ada peluang untuk menang. Okay. So, pembangkang pun boleh menang. Okay, so ada chance lah. Maknanya jangan kata, alah tak payah tanda lah, mutu ke menang. Bukan rakyat suka pun, ikut dia lah. Ikut dia, okay. So rakyat nak pilih lepas tu, ikut rakyat juga. Okay, so kalau kat Malaysia kita guna ni lah, ink ni kan. Media pun juga memang lama lah. Bertahan berminggu-minggu sampai habis kuku tu baru hilang. Dia jadi biru melebih macam hitam-hitam biru, blue black. Tu pepe-pepe-pepe lama-lama hilang. Tapi memang sampai habis kuku ni baru hilang. So kita pun tak cara. Dia macam import daripada India, kot buat daripada apa, daripada inai ke apa, kita tak tahulah. Okay. Sebab kita tak nak seseorang tu undi dua kali, dia tak adil ya. Dan ciri-ciri yang ketiga adalah political equality and opportunity to all citizens. Okay, dalam demokrasi sama rata je. Macam tadi kan Haziq tanya kan, kasta ke madam? Dulu kasta juga benda, sekarang ni tak ada lah kasta. Okay, sekarang lagi baguslah sebabnya all citizen berhak untuk mengundi janji, dia berdaftar, nanti kamu nanti auto je, tak payah. Dan dia lelaki boleh, perempuan boleh, dan kalau dia warga rakyat, warga negara pun, warga negara boleh mengundi. Orang-orang yang mari-mari datang kerja tiba-tiba nak mengundi, tak boleh lah. Okay. So, pada tahun 2019 telah di-amend dah, tapi tak jadi-jadi sampai sekarang. Okay, masalah juga, masalah pendaftaran. Okay. So undi 18 kan dipostpone sebab banyak masalah dari segi macam nak collect data apa semua, tahulah kita ni kan. Okay, masalah nak collect data. Tapi ramai yang macam tak puas hatilah, kenapa, sebab tak sabar-sabar. Siapa kat sini, oi, tak sabar rasa nak undi? Ada tak ke macam tak apalah, ikutlah mana-mana. Okay. Dan yang keempat, ciri-ciri demokrasi adalah hak untuk mengundi. Demokrasi memberikan kebebasan kepada rakyat. Kamu nak pilih siapa, ikutlah Anwar Ibrahim, Tun Mahathir, Lim Guan Eng, Lim Kit Siang, siapa lagi, ikutlah kamu nak suka apa, Najib, siapa lagi, Izzah, Rafizi, ya, ikutlah nak undi siapa. Dan satu orang satu undi, dan kalau menang, bergembiralah, dan kalau kalah, terimalah kekalahan. Okay. Alright. Apa baiknya demokrasi? Apa bagusnya demokrasi? Pertama sekali, of course lah, freedom of choice, kebebasan untuk memilih. Okay, kamu kebebasan untuk kamu memilih. Okay. So, kamu boleh, bukan saja boleh pilih pemimpin semasa pilihan raya, tetapi nak buat benda-benda lain pun tak kisah. Walaupun kita macam pakaian kita kan, nak buat macam mana, nak kerja apa, nak kerja, kalau even kat Malaysia ni bila tengok, nak pilih jantina apa pun dah boleh dah kan. Kamu tengok tak Safi Ilyas, kes-kes Sajat, tengok ke tak tengok? Kadang-kadang duk scroll-scroll IG buat sakit hati je, rasa nak air geram. Kamu tengok tak? Tengok ke tak tengok? Tengok, madam. Riz Ulala, tengok? Tengok. Ya Allah, dia tu sebiji perempuan, Riz Ulala tu. Kalau Sajat tu comel, Meda pernah jumpa dia. Meda pergi konsert Siti, tiba-tiba orang serbu. Oh, Sajat punya Meda tak buat. Meda tak buat darat lah nak menyerbu Sajat ni. Comel, tinggi, muka kecil. Okay. Safi Ilyas pula, halah dengan kontroversi. Masuk penjara dah ke Safi Ilyas? Kena reman. Dia buat gabar. Mesti Muizuddin tengok video dia. Tak tengok video. Allah, apa ni? Tengok Riz Ulala, siap dia gawai. Ya Allah, walaupun Riz Ulala siap dia punya hashtag lelaki berloceng. Orang tahu, tapi dia macam tak teruk sangat lah kot. Macam, tapi tak tahulah, tengok badan pun teruk lah tu kadang muka macam. Sebab Riz Ulala ni orang Sabah, jadi muka. Tapi dia tengok, ada ke orang macam nak tangkap-tangkap? Sajat lah sekarang ni, Safi Ilyas, Riz Ulala tu, ya Allah. Katakan dah lah, Riz Ulala tu suara pun macam Tino, comel, macam tak sangka dia lelaki. Allah, tapi tu lah ya, set-set ni
macam malunya Madam tengok. Lepas tu kamu tengoklah set-set jual jamu, set-set jual bengkung, kakak-kakak. Tak mahu nak sebut nama lah kan. Macam ya Allah. Macam freedomnya lah. Okay, tinggal lagi dekat Malaysia. Walaupun negara kita bebas, tetapi orang Islam mestilah orang Melayu. Maksudnya orang Melayu tidak boleh request untuk keluar daripada Islam. Kalau dia request, maksudnya keluar daripada Melayu. Itu maksudnya lah. Okay. So, sometimes hijab ni pun masalah jugalah. Okay. Orang kata ada yang tak boleh pakai apa? Pakai tudung lah sesetengah company. Okay. So tak boleh lah sebab negara kita negara demokrasi. Oh tak pakai tudung, tak pakai tudung tak apa pula madam baju ketat-ketat. Okay. Okay, yang kedua yang bagus ni tentang demokrasi adalah orang yang terpilih tu dia popular. Okay, dia terpilih kerana kita dah kira-kira ramai orang sokong dia. So bila yang naik tu adalah orang yang ramai disokong, akhirnya jadi apa? Macam happy lah rakyat sebabnya ramai yang suka. Okay, so bila dah terpilih tu kenalah menjalankan tugas. Okay, tapi perasan tak? Mula-mula dia menang. Kan? Macam tu Mahathir lah bila tengok masa dia sebelum dia bertanding tu orang duduk lah cakap kat dia, bertanding lah tu kita rindu zaman tu. Nah, okay kan? Dia pun menang. Tak sukalah dia kata saya ni tak nak bertanding tapi sebab orang dapat paksa-paksa. Bukanlah orang macam mengharap. So kita pun bertanding lah. Pas dah jadi Perdana Menteri, tak sedar diri, fosil tua. Oh itu semua kronik. Kamu perasan tak setiap orang yang mula-mula dia akan di, kurang-kurangnya bila sebelum dia menang dia akan disukai, disanjung. Lepas tu kalau dia jadi Perdana Menteri ataupun dia menang ke dia akan tak disukai. Itu sangat betul dalam kes Malaysia. Perasan tak? Perasan tak? Perasan medium. Dulu abah, abah. Sekarang ah abah dah rebah. Ha itulah rakyat Malaysia. Rakyat Malaysia dia nak tetel kan tak sangat tapi mulut dia kan. Israel surrender dengan kita. Punyalah mulut kita ni. Ha, bab keyboard warrior tu tak menahan orang. Sampai Israel ni, wah buat apa ni orang Malaysia mari kat website Facebook dia duk kecam-kecam-kecam tertekan dia. Okay, ha, itulah kehebatan bawang Malaysia. Okay, so yang ketiga, popular participation. Ha, kat sini bermaksud ramai rakyat terlibat, popular. Popular tu ambil perkataan population. Okay, so maknanya rakyat semuanya boleh terlibat. Tak ada lah kita ni kena penjara, tak boleh pergi ngundi, no. Semua orang terlibat asal dia dah cukup syarat, cukup umur, daftar. Okay, terlibat untuk menentukan masa depan negara. Maksudnya terlibat untuk keluar mengundi. Boleh keluar mengundi. Kalau kamu tengoklah video dulu, memang orang keluar mengundi. Sekejap eh, Madam nak tunjuk video, kamu nak tengok tak? Aku tak nak tengok. Boleh, Madam. Boleh, ya. Layan je lah, Madam. Pasal sekejap. Pasal macam mana dulu ni. Stop presenting. Wait. Present, Madam presenting a tab lah. Channel. Okay, ambil YouTube. Share. Mana? Sini. Apa yang kamu nampak sekarang? Studio. Home. Home, yang ni ke? Yang nampak tak? Nampak Godzilla. Godzilla? Yang ni? Yang ni? Yang ni ke? Ha. Godzilla. Tak. Nampak apa? Share this tab. Ha, ni sekarang nampak tak? Nampak. Okay, sekejap. Home. Ha, inilah cerita anak-anak Madam tengok. Sakit hati. ASMR lah. Sekejap ya. GE14. Sekejap ya. GE14. Malaysia memilih. Mana ada tu? Macam ada satu. Yang ni sekejap.
Semangatnya masa tu. Kan tiba-tiba kena mengundi. Kena mengundi hari Rabu. Jadi orang macam tertekan gila lah. Mana eh? Aduh, suka nak tengok video tu. Alah. Ikut. In GE14, overseas postal voters faced an impossible challenge. I knew that I might not get my postal vote because of the really short campaign period. I've been waiting anxiously for my ballot paper. By Friday, it was still in Malaysia. On Tuesday morning. So I thought, how am I going to get it back to Malaysia on time? Me and my wife were just in a panic mode. I was like, I felt hopeless already. Maknanya masa ni semangatnya dia orang, orang luar negara tau. So, masa dia orang rasa macam Malaysia ni teruk lah kan. Okay. If you're in Hong Kong and you get your postal vote on a Wednesday, the day of election, you will be very, very pissed off. Can I say pissed off? And that's when a global movement began. AKA the giant global gotong royale. Mereka ni semua berhak mengundi lah. All around the world got organized. The first step was about getting all the votes from around New Zealand, from around the country, was in time. So subsequently, I started a Facebook post to suggest to collect money to someone who would actually hand carry the postal ballots back home. And asked her, are you willing to go back to Malaysia to do this for all of us? And the response was instantaneous. When I knew that my postal vote had arrived in Dubai, that was the same time I decided that I would fly back. If there were any votes that needed to be delivered, I would gladly take them with me. I also share a Facebook post so that if there's any overseas voter who want to bring back their vote, I will be able to help. And I can help, you know, ferry some votes back, thinking that it's going to be like only one or two. Once couriers volunteered, voters rushed to meet them. Okay, come. I'll come over to your place first thing in the morning and go find this person. And then I tell everyone else, Come now. Come as soon as possible to Heathrow. I took the ballots and I drove straight away to the airport and then just passed the ballot. It was like requests from Facebook, from Twitter, from WhatsApp. There were 7,979 Malaysians abroad who were eligible for postal voting, and volunteers flew home more than anyone could imagine. In total, there are about 110 votes. So I started off having 5 Subang votes, and then it grew overnight to 20, 40, 60, 100. And then when I woke up, it was 150, and then when we gathered, it was 200. We had a total of about 300 votes that our team ran out. I really admire the people overseas who really went across. Okay, kejap eh. Kamu faham tak apa yang cuba disampaikan ni? Faham tak? Ke ada seorang je duk faham sendiri? Faham tak? Faham, Idam. Macam dia orang ni macam selok sangat nak vote. Tapi ada je orang dalam negara kita, malahlah vote. Nak kerja, buat apa balik. Kan? Itu yang tak gembira tu. Okay? Okay, dah saya cakap benda dia panjang, biar kita belajar je. Okay? So, maknanya orang nak cerita semangatnya daripada luar negara ni bagi mereka undi dia tu adalah sangat berharga. So, dekat 8,000 yang layak mengundi. Dia rakyat Malaysia tapi dia duduk luar negara sebab dia kena belajar apa semua kan. Tapi dia nak juga mengundi. Kamu ingat RM1, dia punya tiket flight RM5,000 pergi balik semata-mata nak menghantar dia orang punya mengundi tu. So maksudnya boleh mengundi. Setiap rakyat yang layak mengundi kena keluar mengundi, tapi hari tu je. Dia punya ni undian tu kena sampai sebelum, kalau yang post lah, ataupun sampai habis
tarikh mengundi tu. Maknanya hari tu lah. Okay, satu hari je. Tak boleh seminggu ke apa, dia tak valid dah. Okay, so tu sebab dia orang bekerja tu. Okay, punyalah kalau tak boleh mengundi ni, macam dosa besar lah. Tapi ada je orang yang tidak menghargai, ada je sedang meda. Eh, tak boleh mengundi ke? Ah, basah lah, tak ada duit, ngabih duit minyak. Tak cara kan, okay. Dan yang keempat, bagusnya demokrasi adalah ianya menjaga hak, basic rights kita. Macam kita, apa yang kita nak buat terpulanglah pada kita, kan. So, kita ada hak untuk bersuara, kita ada hak untuk beragama, mengamalkan agama kita, okay. Hak untuk berhimpun, hak untuk dilindungi oleh undang-undang. So, banyaknya, suburnya parti politik dalam negara kita ada dalam 30, 40, 50 pejuang tak dapat-dapat daftar apa semua kan. Ini menandakan betapa bebasnya politik negara kita. Okay, so di Malaysia hak asasi kita sebagai rakyat dijaga dalam perlembagaan yang macam Medan dah ajar. So hak ini memang clear cakap daripada artikel 5 sampai ke artikel 13. Okay, apa yang tak bagusnya demokrasi? So biasalah ada benda baik, ada mesti tengok ada juga sisi negatif dia. Okay, for example, yang pertama sekali adalah yang bagusnya adalah calon ataupun orang wakil yang terpilih tu tak buat kerja dia. Okay, biasa ni, okay, dah pilih tak buat kerja. Tapi kadang-kadang benda ni sentiasa ataupun kata cenderung untuk berlaku dalam sistem negara berparlimen macam kita. Apabila salah satu orang tu ada dua, dia ada dua jawatan, iaitu dia adalah wakil rakyat dan dia juga adalah menteri. So dia dalam masa yang sama dia terpaksa menjalankan dua tanggungjawab. Contohnya macam Tun Dr. Mahathir, dia adalah masa itulah Perdana Menteri dan dia juga adalah members of parliament. Okay, atau sebab bila dah jadi menteri, dia kena jaga satu Malaysia. Okay, kalau dia jadi wakil rakyat, dia jaga tempat dia je. Okay, paling mudah, Syed Saddiq. Dulu dia adalah Menteri Belia dan Sukan. Dia percaya masa dia jadi Menteri Belia dan Sukan, dia tak dan sangat nak balik muar, nak tengok. Sebab dia kena jaga satu Malaysia, betul tak? Pasal sukan lah. Tetapi sekarang dia bukan lagi Menteri Belia dan Sukan, sokmo tak dia duduk kat muar. Sentiasa, kamu tengok tak dia punya dekat Facebook macam mana dia dengan orang muar, sejiwa lah, boleh naik motor pergi hantar macam-macam lah, betul tak? Tengok tak? Okay, so maknanya dia akan menjalankan tanggungjawab, tapi keburukan dia adalah mungkin tidak menjalankan tanggungjawab walaupun dah terpilih. So kita ni beria lah, betul tak? Undi macam tadi tu bersemangat undi daripada England, daripada Dubai, daripada mana-mana, tiba-tiba tak jalankan tanggungjawab. So sedih lah, buat apa kita undi, buat apa demokrasi, okay? Yang kedua, demokrasi ni dari sisi negatif dia adalah satu sistem kerajaan yang mahal. Kenapa? Kamu jangan tak tahu, election ni menggunakan banyak duit, tengok. Nak post, nak kira undi, pekerja, nak beli ink tu. Kamu ingat berapa banyak, berapa besen agak nak beli, nak celup tangan tu. Okay? So maksudnya, kertas undi, nak berkempen. Okay, kamu tahu tak? Lepas tu banyak sangat polis kerah nak jaga keselamatan apa semua. So, it is a very expensive. Banyak duit yang terlapor banyak untuk buat pilihan raya. Sebab tu lah Medan tak berapa suka sangat pilihan raya nak buat kerap-kerap. Sebab apa? Wakil rakyat duk melompat parti. Kita duk habis duit nak buat pilihan raya, payahlah. Okay, yang ketiga, contradict demokrasi. Kenapa pula? Okay, so kita tengok Perdana Menteri dia datang, dia mestilah menang parlimen at least. Okay, so kita pilih dia daripada, macam contohnya Perdana Menteri sekarang siapa? Paguh, kan? So seolah-olah kita pilih wakil rakyat Paguh, kan? So dia macam contradict sikit lah demokrasi, sebab kita ambil daripada kawasan yang kecil, sebab cara pengiraan undi tu dia tak sama macam dengan sistem US tadi. Tapi kita ni sistem demokrasi kita ni simple sangat lah. Orang lain dah berubah dah, kita simple sangat. Itu pun ramai rakyat yang tak faham. Okay, dan yang keempat, apa yang sisi negatif ataupun kelemahan sistem demokrasi, apabila minoriti yang kalah tadi ataupun geng-geng yang
dia tak menang tadi, dia merasakan dia ketinggalan. Sebab apa-apa mesti nak tanya majoriti, apa-apa mesti macam ambil kira pendapat majoriti. So minoriti ni rasa terpinggir. Contohnya kan macam golongan asli ni. Okay. So berapa ramai sangat golongan asli yang berada dekat parlimen? Hanya selepas 60 tahun negara kita merdeka, barulah baru-baru ni pertama kalinya masyarakat, seorang wakil masyarakat orang asli yang menang, yang Cameron Highland tu kan. So kita tengoklah dia minoriti sangat. Okay, so macam mana dia nak bawa suara dia punya rakyat, sebab biasalah majoriti sentiasa diambil kira. Okay, alright, habislah chapter demokrasi. So madam nak kamu semua, tak ada apa pun. Okay, so Meda harap kamu semua boleh faham chapter ni. Okay, try untuk, kejap ya, jawab kuis topik 2 ni. Okay, mak saja Meda buat soalan ni bagi kamu seronok-seronok. Alamak, kejap ya. Politik. Apalah. Okay, so soalan ni tak ada apa sangat, saja je madam buat. Kalau rasa selalu dia dalam bahasa Melayu je. Kejap. So. Okay, ada yang tak faham ke dengan yang madam ajar ni? Ada yang tak faham ke? Ada yang tak faham boleh tanya sekarang. Okey, chapter demokrasi ni penting. Keluar final kan? Okey, Madam dah hantar pautan kat sini ya. Kamu boleh ni lah. Try kuis ni. Tapi bahasa Melayu je sahaja. Alright. Okey, semua. Okey ke, faham ke? Senyap je. Hani Zuhaili, Izzat Fahmi, Adelina, Ain Suraya, Syukri Yatul Husna. Okey. So faham tak apa yang Meda ajar ni? Faham Meda. Itulah dia. Okeylah. Nanti jawab kuis tu eh. Okey semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alright. Assalamualaikum. Thank you Meda. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.